Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmatun nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalatu wassalamu salihin wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya minhum wal amwat wa la hawla wa la quwwata illa billah wa jadina wa jaddatina wa la ara'ina وإلى روح مؤلف هذا الكتاب وخصوصا إلى رفيق رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا العون يا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال لا يكن أحدكم كالكلب السوء إن خاف عمل ولا كالأجير السوء إن لم يؤطى أجر لم يعمل. وقال تعالى ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. وإنما تعينت علينا عبادته ووجبت طاعته مما سبق له الفضل علينا وتقدم له من الإحسان إلينا فضلا. كونه أمرنا بها ليرتب الجزاء عليها فضلا ويجازي من ضل عنها عدلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Pernah diriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang maknanya lebih kurang, jangan ada di kalangan kamu seperti anjing yang jahat. Jika dia takut, baru dia beramal, baru dia bekerja. Dan juga jangan seperti buruh yang jahat. Jika dia tidak dibagi gaji, dia tidak akan bekerja. Telah berfirman Allah Subhanahu wa taala yang maknanya lebih kurang, ada setengah manusia, ada orang yang menyembah Allah secara tidak jujur. Jika dia ditimpa kebaikan, dia tenang dengannya. Dan jika dia ditimpa fitnah, dia patah kembali ke belakang. Dia mendapat kerugian di dunia dan di akhirat. Sesungguhnya telah nyatalah kewajiban beribadah di atas kita itu, dan wajibnya mentaatinya itu ialah apa yang telah terdahulu kurnianya di atas kita, dan telah terdahulu kebaikannya kepada kita sebagai anugerahnya. Keadaannya memerintahkan kita dengannya, yaitu dengan ibadah, agar dia mentertibkan balasan di atasnya sebagai kurnia, dan dia membalasi, dan dia menghukum akan orang yang sesat dengannya adalah sebagai keadilannya. Saudara-saudari, seluruh para hadirin yang dirahmati sekalian, alhamdulillah kita pada malam ini seperti biasa dapat mengadakan kuliah pengajian kita. Dan moga-moga kuliah ini dapat kita teruskan daripada
masa-masa yang akan datang untuk kepentingan kita bersama. Kerana pada kita ilmu pengetahuan itu adalah penting, terutama ilmu pengetahuan akhirat. Kita tidak akan dapat ilmu pengetahuan akhirat kecuali dengan mengaji, seperti mana yang kita lakukan pada malam ini. Dengan mengaji kita dapat ilmu pengetahuan. Dengan pengetahuan kita boleh jadikan panduan di dalam hidup kita ini. Moga-moga hidup kita ini tepat, dapat kita lakukan seperti mana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Dan moga-moga dengan itu kita akan menjadi hamba Allah yang sebaik-baiknya dan diterima oleh Allah kita sebagai hambanya yang saleh, dan selamat kita nanti di akhirat daripada nerakanya. Waliyadzubillah. Syariat kita selalu mengingatkan kita, di antaranya man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa Allah nak jadikan seseorang itu menjadi orang baik, dia akan diberi faham tentang agama ini. Jadi dengan belajar seperti mana yang kita lakukan pada malam ini, kita boleh memahami agama kita, agama Islam, agama yang kita cintai. Sebab itulah kita patut selalu syukur kepada Allah SWT kerana pintu mengaji masih lagi dapat kita lakukan di tempat kita ini dan umumnya di negeri kita. Tidak seperti mana yang berlaku di negeri-negeri komunis ataupun di setengah negara sosialis yang sangat menekan kepada gerakan Islam dan menekan kepada orang yang nak mengaji tentang Islam itu. Dan kita berdoalah kepada Allah SWT, moga-moga Allah sentiasa menyelamatkan kita. Pelajaran kita pada malam ini seperti mana yang telah kita tahu dan telah diisytiharkan oleh saudara pengurusi tadi, ialah pengajian tasawuf. Di mana pengajian tasawuf ini seperti mana yang kita tahu, seperti mana yang kita faham selama ini, merupakan salah satu daripada saudara kembar terhadap akidah dan syariat. Kerana soal tasawuf ini merupakan soal hati, untuk membaiki hati agar jawarih kita, agar anggota lahir kita ini baik. Sebab bila kita belajar ilmu tasawuf, kemudian kita amalkan, hati kita akan baik dan nafsu kita dapat kita bersihkan hingga dia dapat taat, mematuhi perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila ilmu tasawuf orang tidak pelajari lagi, hanya sekadar syariat, maka berlakulah pada manusia itu penuh dengan sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang terkeji, seperti angkuh, sombong, riak, ujub, hasad, dengki, pemarah, gila pangkat, gila nama, gila benda, gila puji dan sebagainya. Inilah yang menjadi penyakit masyarakat yang hari ini tak habis-habis, makin daripada satu hari ke satu hari makin menebal. Tetapi zaman sekarang ni bila kita sebut tasawuf saja banyak orang dah tolak. Ampun maaf, bahkan setengah tok guru pun tolak, alim ulama pun tolak. Jadi moga-moga pelajaran ini dapat kita teruskan untuk membaiki hati kita. Moga-moga dengan itu kita dapat secara otomatik dapat membaiki lahir kita juga. Pelajaran tasawuf yang nak kita perkatakan pada malam ini, matan ini saya telah baca tadi, serta terjemah ala kadar yang termampu oleh saya. InsyaAllah di atas matan inilah kita cuba hurai, cuba tafsirkan dan cuba memperjelaskan apa yang tersirat, apa yang dikehendaki di dalamnya. Dan moga-moga Allah izinkan saya berbuat demikian. Moga-moga dengan itu saya dan saudara-saudari para hadirin semuanya akan dapat manfaat. Saudara-saudari para hadirin yang dirahmati sekalian, saya telah membaca hadis Rasulullah tadi dengan terjemahannya. Biar saya ulang lagi hadis itu. La yakun ahadukum kal kalbi su'i in khafa amila wala kal ajiri su'i in lam yu'ta ajrun lam ya'mal. Jangan ada di kalangan kamu seperti anjing jahat, yang mana jika dia takut baru dia